Ada kempen beri balangan Muslim, tapi tak mampu semua. Gini, maksudnya ialah jika ada pada kedai orang Islam, dulukan yang Islam. Bukan tak boleh beli kedai kafir. Faham? Ha, ada benda yang orang Islam tak jual. Kedai tali besing, mesin basuh, payuh nak jadi kedai orang Islam. Faham? Ha, kedai orang kafir, itu lain. Kena faham. Bukan 100%. Apa yang kita mampu. Nampak? Ha, itulah jihad kita sekarang. Nah, kerana orang kafir ni dah naik. Naik kaduk dia panggil. Orang panggil lembu cabut nyacang. Nak kena semelih lah tu dah lama tu. Ha, ni kita tak mau semelih lagi. Faham? Kita nak iring-iring dulu. Faham? Ha, siapa masa dah nak jadi pelik ngamuk. Kena semelih. Ya? Tak ada arah dah. Faham? Ha.